Salam semua, kita bertemu lagi dalam reaction drama berseri Malang Season 3 episode ke-48. So jom kita tonton. Episod kali ni, episod 48, yang mana lepas puteri kena kurung, lepas tu boleh keluar pula. Lepas tu dia cari apa, Hanung. Lepas tu Hanung pula diseksa oleh ayah Hanle. Kehidupan puteri ni dan watak-watak sekeliling ni memang asyik malang je. Macam Hanung kata lah, kalau boleh lari tu lari je lah. Kenapa lagi apa nak stay dekat tempat apa yang apa, kenapa nak terus diseksa ke. Kisahnya puteri ni kalau dia keluar pun ada orang je asyik mengekor dia. Asyik puteri ni memang muka yang minta diganggu. So drama ni kena tukar tajuk dari Malang Si Puteri kepada Bodoh Si Puteri. Tapi masalahnya bukan Si Puteri seorang je yang bodoh dalam drama ni. Itulah sekampung bodoh dalam drama ni. Si bodoh je lah sebab yang duduk kat bandar pun sama juga. Maksudnya bukan kat kampung je, dekat bandar pun sama juga. Aman tu kalau betul sayang bini, janganlah ikut sangat kehendak puteri tu. Nama je mafia. Tapi bini kena rogol dengan adik ipas ni, kena rogol boleh buat macam dek, boleh buat dek je. Geram pula tengok. Polis pun tak ada dalam cerita ni. Masing-masing buat ikut sedap kepada sendiri je. Cerita ni kan flashback. Tertanya-tanya juga, kenapa Arman tak kena tangkap sedangkan dia dah tembak Jojo dan Intan. Sulaiman mati kena tikam polis. Tapi si Intan sebelah Sulaiman tu apa kisah? Arman terlepas gitu je. Macam tu lah drama dia. Dia macam sinetron. Mungkin pengaruh drama-drama apa? Drama belah-belah Amerika Selatan atau drama Latin, yang mana mafia dia memang apa, berleluasa lah. Dia mafia, kegiatan mafia berleluasa, kegiatan gangster berleluasa. Sampaikan kita tengok macam polis ni macam tak ada fungsi. Takkanlah filem Melayu pun nak buat macam tu juga kan. Okay, jumpa lagi esok. Sekian.